Penukaran tempat tajuk carta. Contohnya, kita mahu lakukan penukaran tempat bagi tajuk carta di dalam fail Pocket Money Worksheet Nur Ain. Kita harus letakkan tanda tertikus pada carta dan kemudian klik kanan. Anda dapat lihat dialog fungsi carta. Seterusnya, kita pilih format legend dan kita akan dapat lihat dialog format legend. Di sini, anda boleh lakukan penukaran perkataan dan tempat legend. Mari kita lihat placement. Kita mahukan tajuk diletakkan di bawah. Tekan butang bottom dan tekan butang OK. Di atas merupakan cara penukaran tempat tajuk carta di Microsoft Excel.